Ciao. Hai, berjumpa lagi bersama Kuku Chef Prinsal Masak Kak Yati. Okey, hari ni Kak Yati nak share resepi ayam Palembang, resepi Kak Yati sendiri. Okey, first step, kita goreng ayam yang telah kita perap dengan serbuk kunyit dan garam. Dah cukup masak, kita angkat dan keluarkan. Okey, baki minyak goreng ayam tu jangan dibuang. Kita tumis pula 2 biji bawang besar yang telah kita iris. Tumis sehingga kekuningan. Kemudian kita masukkan 2 cekak daun kari. Daun kari ni lagi banyak lagi sedap, okey? Dan kita masukkan bahan kisar. Bahan kisar ni adalah halia, bawang putih. Gaul bagi rata. Masukkan cili kisar 7-8 sudu. Kemudian kita masak menggunakan mod nurunji. Okey, dah siap nurunji sampai habis. Kita kacau bagi rata. Kita masukkan 1 cawan kicap manis. Kita masukkan 1/2 cawan kicap masin. Masukkan kerisik. Kerisik ni ambil daripada 1/2 biji kelapa parut korang goreng, ya. Kita guna kerisik yang kering, bukan yang basah. Masukkan ayam. Gaul bagi rata keseluruhannya. Dah siap gaul, kita ambil mod nurunji sekali lagi. Cuma 10 minit saja. Selesai 10 minit, tekan butang cancel. Okey, dah pun siap. Inilah dia kejadian dia, ayam Palembang resipi Kak Yati. Campak-campak, siap.